Dari segi kumpulan umur, dapatan daripada 32.4 juta penduduk Malaysia menunjukkan 6.8% adalah berumur 65 tahun ke atas dan ke atas, 69.3% ialah umur bekerja, iaitu 15 hingga 64 tahun, dan bakinya 24% dalam kalangan umur muda, 0 hingga 14 tahun. Warga emas, iaitu penduduk yang berumur 60 tahun ke atas, telah direkodkan sebanyak 10.5%, iaitu 3.4 juta orang, berbanding pada tahun 2010, iaitu 8%, bersamaan 2.2 juta orang. Umur muda telah menunjukkan penurunan daripada 27.6% pada 2010, pada tahun 2010, kepada 24.0% pada tahun 2020. Begitulah antara penemuan Banci 2020 yang akan dijadikan tanda aras baru untuk kerajaan menggariskan polisi dan dasar yang berkaitan dalam pembangunan kesejahteraan rakyat, di samping dapat memberikan input yang menyeluruh dalam pelaksanaan dasar sedia ada seperti Wawasan Kemakmuran Bersama 2030, Rancangan Malaysia ke-12 dan Agenda 2030 Pembangunan Mampan ataupun SDGs.